KPM Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Okey, pejam celik-pejam celik dah masuk SPM 20. 21 dah sebelum ni kita buat 2020 dah habis dah Alhamdulillah. Tinggal STPM je. Ha, kali ini kita dah masuk SPM yang baru. Tapi umur Wani tetap umur Wani yang sama ya. Yeah. Okey jadi anda semua apa khabar? Wani harapkan anda di rumah sentiasa menjaga kesihatan dan kebersihan. Kerana apa? Kita masih belum menang. Kita hampir menang walaupun kes kita kes harian semakin berkurangan. Tapi kita harus sama-sama bertanggungjawab sebagai rakyat Malaysia. Untuk patuh kepada SOP untuk sentiasa basuh tangan pakai hand sanitizer, pakai face mask dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter apabila anda berada di tempat awam ataupun di tempat sesak. Okey, baiklah. Hari ini subjek yang akan kita sama-sama mendalami adalah subjek perniagaan atau dalam bahasa Inggeris yang kita panggil business lah, business studies macam tu. Tapi kita nak tahu lah, guru jemputan kita pada hari ini adakah seorang lelaki ataupun seorang perempuan? Ha, jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. E aí! Profil guru jemputan kita Kita bawakan ke studio hari ini Cikgu Syahra Assalamualaikum cikgu Apa khabar? Assalam Cantik cikgu Comel berpakaian pink purple hari ini Lebih kurang sama Sedonong kita hari ini cikgu okay, Terima kasih Okey selamat datang ke studio Road to Success SPM 2021 Sebelum itu kita nak tahu lah cikgu Untuk hari ini Apa yang ingin cikgu fokus Dan ketengahkan Untuk subjek perniagaan ini Okey uh, First kali Okey untuk hari ini mm -hmm. Saya akan terangkan format tentang Uh, peperiksaan SPM 2021 lah. Mm -hmm. Okey. Uh, lepas tu saya akan terangkan sikit, saya akan sentuh sikit uh, bab satu tingkatan empat dan bab satu tingkatan lima. Okey. Okey. Okay. Alright. Nampaknya cikgu dah terangkan apa yang nak difokuskan pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu Mari kita ke meja okay. istimewa hari ini yang saya nak perkenalkan dekat Cikgu. Meja ni kita ada hand sanitizer uh -huh. dan juga bekas untuk simpan mask Cikgu. Itu bekas Cikgu yang ah, Cikgu bawa ya. Okey, jom kita nak buka mas dulu. Kita tanggalkan mas kita. Ha kalau siapa yang ada bekas simpanlah dalam bekas ke mana-mana saja anda bawa kalau tak ada boleh buang dan pakai ماس yang baru selepas itu barulah kita pakai hand sanitizer untuk membasmi segala kuman yang ada di permukaan tangan kita okey cikgu pun boleh pakai okey kalau kita dah pakai Ha, walaupun kita nampak kuman tu kita tak tahu kuman tu merebak ke mana. Jadi pentingnya untuk pakai hand sanitizer pada setiap masa. Okey, cikgu, sekarang ini kita okay. nak perkenalkanlah anak murid cikgu daripada SMK Setia hmm. Alam Selangor yang akan bersama-sama dengan kita selama satu jam ini. Mari kita perkenalkan anak murid cikgu Syahra kita dari SMK Setia Alam Shah Alam Selangor. Jom. Mana dia anak murid cikgu semua ni? Assalamualaikum semua. Ah, boleh unmute mic. Nak dengar suara semua. Hello. Hello. Okey. Di sini dia kita ada dua pelajar lelaki dan empat pelajar perempuan. Mungkin cikgu boleh perkenalkan satu demi satu anak murid cikgu hari ini cikgu. Okey. Ah, uh, yang pertama, ah, uh, pengawas tu adalah Nur Akmal Hafiz. Okey. Okay, yang kedua, ah, uh, Muhammad Fakhrul Iman. Hmm. Okey, yang ketiga Nur Nadia. Yang keempat uh, Nurin, Aina. Uh, yang kelima Nur Sabrina dan uh, yang terakhir adalah Nur Sufi Afika. Okey, apa khabar semua Ayah. anak murid? Cikgu Syahra semua sihat ya? Semoga sihat. Ah, kita Ayah. ada seorang Ayah. pengawas Ayah. di sini. Ayah. Yang lain semua hmm. ada tak ketua kelas ke uh, ketua kebersihan ke dekat sini? Ada tak? Tak ada. Tak ada? Oh, nampaknya akmal seorang lah ni pengawas ada kat sekolah lah ni. Fotografer saja. Fotografer, Nur Sabrina. Okey, wow, menarik, menarik. Okey, jadi terima kasih Kak Wan Isyakkan kerana sudi bersama-sama dengan kami di studio hari ini. Tapi sebelum kita melanjutkan dengan sesi pembelajaran kita hari ini, apa kata kita berehat dulu seketika dan kembali dalam Road to Success SPM 2021. Saya meminati perniagaan kerana perniagaan mempunyai banyak peluang untuk kemajuan kerjaya. Secara umumnya, bidang ini menawarkan lebih banyak peluang kerana ia mempunyai skop pembelajaran dan perkembangan yang tinggi. Pelajar boleh meningkatkan kemahiran dengan mengikuti pelbagai kursus yang berkaitan atau mencabar diri dengan inisiatif menambahbaikan proses kerja. Kesannya, pelbagai insentif dapat diperoleh dari majikan seperti kenaikan gaji dan penghormatan profesional. Perniagaan juga merupakan pilihan yang sangat praktikal kerana ia boleh dikatakan lebih selamat dan lebih terjamin daripada jurusan yang lain kerana keperluan perniagaan akan sentiasa wujud dan berkembang dalam setiap industri. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Okey, baiklah anda sudah pun berehat, sudah pun pastikan dah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka kalau anda berada di luar sedang menyaksikan Road to Success ni. Dan paling penting kena jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter apabila berada di halayak ramai. Okey, cikgu, nampaknya anak murid cikgu pun hmm. dah bersedia. Mereka yang di rumah pun sudah bersedia, saya pasti dah sediakan nota di tepi ni nak catat ni. Ah, ha, sebab mereka diberi peluang untuk um, orang kata bersedia lebih awal kali ini ya cikgu yeah, daripada betul, pelajar betul. sebelum ini. Yeah. Jadi grablah peluang itu sebaik-baiknya dan score setiap subjek yang akan anda duduki akan datang nanti. Okey, jadi anak murid cikgu semua dah bersedia dah? Okey Okey, bagus. Kalau sudah bersedia, oh, mari bersedia. kita mulakan cikgu Syahra. Okey, terima kasih uh, Wani. Okey... Uh, Assalamualaikum. Uh, saya uh, nama saya Puan Syara Binti Abdul Manaf. Okey, uh, saya daripada sekolah SMK Setialam. Okey, uh, saya mempunyai pengalaman mengajar perniagaan selama 12 tahun. Mm. Uh, okey, uh, mempunyai pendidikan ijazah dalam uh, perdagangan dan ekonomi asas dan uh, mempunyai master dalam leadership management. Okey, okey uh, okay, sebelum Okey, a uh, saya start dulu. Okey, untuk hari ini topik yang akan saya bincangkan adalah SPM Perniagaan berkaitan 4 dan berkaitan 5. Mm -hmm. Okey. Okey, untuk makluman para pelajar uh, dan juga Wani, juga. Okey, uh, format untuk peperiksaan a uh, perniagaan SPM tahun 2021 masih sama. Okey, okay. jadi kita tidak ada perubahan dari segi format dari segi, uh, segi subjek. Mm -hmm. okay, okay. Untuk makluman juga, okay. Uh, subjek perniagaan ini mula diperkenalkan pada tahun uh, 2017. Okay. Uh, okay maksudnya uh, subjek ini masih baru lagi. Okay, baru lima tahun. Uh, hmm. okay. Apa istimewanya subjek ini saya akan terangkan satu persatu. Okay. Untuk topik hari ini, saya akan terangkan perniagaan tingkatan empat dan juga tingkatan lima. Okay. Okey, mengapa mata pelajaran perniagaan ini menjadi uh, subjek yang uh, pilihan. Kenapa ramai pelajar suka? Mm -hmm. Okey dan kenapa uh, kementerian uh, buka untuk uh, pelajar okey untuk pengetahuan uh, Wani dan juga student. Mm -hmm. Okey uh, subjek uh, perniagaan ini merupakan salah satu subjek baru yang diperkenalkan uh, oleh kementerian kepada para pelajar di luar sana. Okey uh, di mana Uh, Perniagaan ini merupakan uh, mata pelajaran elektif. Okay. Uh, so maksudnya kalau di sekolah kita uh, kita panggil uh, subjek tambahan. Mm -hmm. uh, jadi pelajar boleh memilih uh, memilih subjek tersebut. Okey, yeah. uh, mengapa mata pelajaran ini menjadi pilihan? Yang pertama, Okey, dia lebih pada menyediakan lebih banyak pilihan kepada ibu bapa dan pelajar. Okey, contoh kalau macam uh, ibu bapa yang inginkan anak uh, okey uh, untuk meneruskan pengajian di bidang perniagaan, mm -hmm. uh, ini adalah platform yang tepatlah. Yeah. Uh, okey, uh, jadi untuk pelajar juga uh, Uh, kalau ikutkan zaman sekarang uh, kita dah di dalam uh, apa uh, bidang perniagaan. Uh, jadi yeah. ini adalah platformlah untuk mereka ah uh, mencongkil bakat ataupun uh, membuat sesuatu te tentang peniagaan. Okey. Mm -hmm. Yang kedua uh, meningkatkan keupayaan dan penguasaan ilmu pengetahuan. Okey di mana uh, apabila mereka mempelajari ilmu perniagaan mereka akan mendapat banyak pengetahuan tentang perniagaan di luar yeah. okey maksudnya mereka dapat menambah ke ilmu pengetahuan okey yang ketiga memupuk pelajar memiliki kemahiran dan berketerampilan okey hmm. di mana mereka mempunyai kemahiran mereka akan melaksanakan apa yang Uh, diperlukan uh, contoh apabila mengapply kerja dan sebagainya jadi perniagaan ini adalah satu platform yang sangat baguslah jika uh, pelajar mengikuti bidang tersebut uh, hmm. okay okay untuk itu juga uh, dari segi program kau dan sukan di sekolah okay sebab uh, sekarang Kebanyakan di sekolah-sekolah kita dah ada kelab keusahawanan, kita ada kelab kooperasi. Yeah. Jadi benda ni membuatkan pelajar lebih senang untuk mempelajari teknik untuk berniaga. Mm -hmm. Jadi ini adalah sebab apa kita jadikan perniagaan ini sebagai pilihan. Okey, ya maksudnya pelajar boleh uh, pilih sama ada dia berminati bidang tersebut ataupun tidak okey okay? yeah. okey selain itu dia memperkukuhkan disiplin pelajar okey uh, bila pelajar dah menyebutkan diri dalam uh, perniagaan dia uh, lebih kepada uh, disiplinlah uh, maksudnya dia akan ikut prosedur a uh, tentang uh, macam mana kita nak menjual barang. Uh, jadi dia tahu macam mana bukan uh, straight to uh, jual macam tu je. Ha hmm, uh, okey. Okay. Uh, okay. Yang terakhir adalah memantapkan kurikulum sekolah lah. Hmm. Uh, di mana mereka ni diberi a uh, kita beri tugas lah uh, untuk memantaukan lagi kurikulum sekolah. Okey, okay, itu sahaja. Itu dari segi silibus kan, ah, Cikgu? Ya, yeah, betul. Kita nak tanya pelajar lah, mengapa mereka pilih uh, perniagaan ni? Ada yang cerita-cerita nak jadi businessman ke, businesswoman, entrepreneur ke? Mungkin boleh kongsi apa yang anda ingin jadi mengambil sahaja perniagaan ini? Fakrul, nak kongsi tak? Hmm, saya nak jadi seorang businessman yang berjaya. Wow, okey. Bagus, semangat. Seterusnya kita nak tanya seorang lah, seorang pelajar perempuan. Siapa nak wakilkan? Nak jadi apa ni ambil sahaja perniagaan? Kita tanya Nur Nadia. Nadia, terlupa nak ambil mic. Okey. Maaf. Okey, saya uh, Mencuburi dalam bidang perniagaan juga. Mm. Nadia nak jadi businesswoman ke nanti? Aha, yeah. business ha ya, businesswoman. itu dia. Nampaknya saya kita um mm. kita assume mereka semua nak jadi businessman dan yeah, businesswoman berjaya lagi ya cikgu. Mm -hmm. Okey, jom kita teruskan. Kita dah tahu dah mengapa mereka pilih. Kita mm. teruskan sesi pembelajaran kita. Okey. Okey, uh, ini adalah strategi pelaksanaan mata pelajaran perniagaan adalah untuk apa? Okey, tadi ada kepentingan dia. Okey, ini adalah untuk melengkapkan diri mereka dengan pelbagai kemahiran praktis hand on. Sebab aa, nanti saya akan terangkan apa yang di ...maksudkan dengan hands on okey mm -hmm. uh, dan kemahiran insaniah. lah okey yang kedua membina penampilan diri posit, uh, pelajar yang positif okey uh, bila uh, mereka melakukan uh, ataupun melibatkan diri dalam uh, mata pelajaran perniagaan ini akan uh, lebih membuatkan mereka yakin uh, so yeah. uh, untuk bisnes kita kena yakin uh, mm. jadi orang akan tengok kita punya keyakinan diri dalam kan okey yeah. yang ketiga memupuk pelajar supaya menghayati dan mengamalkan nilai-nilai murni budi bahasa dan adab Okey macam mana kita ber a uh, uh, menjalankan perniagaan dengan orang. Uh, jadi apakah adat-adat yang perlu kita tahu? Ah mm -hmm. uh, okey, ada yang keempat melipat gandakan program pembangunan insan bagi menangani masalah gejala sosial. Okey ini bermaksud apabila mereka telah menyibukkan diri dalam perniagaan, mereka uh, tidak akan uh, melakukan gejala-gejala uh, yang tidak sihatlah. Mm. Uh, okey, uh, yeah. itu saja. Okey. Oh, okay. Okey, ini saya akan terangkan tentang format perperiksaan perniagaan. Okey, untuk makluman Ferry, untuk makluman Wani, mungkin zaman Wani uh, perniagaan ini masih ada ataupun tidak? Ada tapi di sekolah Y ni tidak ada subjek itu. Y ni teringin haa, haa. nak belajar perniagaan haa, tapi okay, tak ada. Okay, okay. Haa, haa. Ya sebab betul. Sebab uh, ada sekolah yang mungkin tidak mengambil subjek sebagai pilihan elektif. Yeah. Uh, tapi sekarang majoriti sekolah dah ada. Sebab okay. ini sebenarnya membantu pelajar untuk mendapat markah yang baik. Uh, uh, membantu dalam SPM. Untunglah mereka sebenarnya. Ya yeah, betul. Memang sangat beruntung. Hmm. Uh, Okey. Okay, ini adalah format perperiksaan perniagaan. Okey. Uh, untuk makluman Y ni uh, juga dan juga hmm. pelajar. kertas peperiksaan mempunyai tiga kertas. Hmm. Okey, kertas pertama merangkumi soalan objektif iaitu 40 soalan. Okey, 40 soalan diberi masa selama 1 jam 15 minit. jadi pelajar perlu menghabiskanlah masa yang diperuntukkan. Hmm. Okey, jadi untuk Orang kata bajet untuk buat satu soalan, kita ambil masa dalam dua minit sahaja. Okay. Ha, sebab dia soalan yang ABC. Dia hmm. sangat mudahlah. Okey, berbanding dengan kertas dua adalah soalan esay. Bila sebut esay, sebenarnya dia bukan kerangan. Dia sebenarnya uh, apa, ringkasan pendek sahaja, fakta. Oh, okay. Ha, okay, dalam soalan esay ini, uh, untuk pengetahuan ini juga, uh, dia ada sepuluh soalan. Hmm. Okay, dalam sepuluh soalan itu, pelajar uh, memang wajiblah untuk uh, melaksanakan ataupun menjawab soalan tersebutlah okey uh, okey masa yang diperuntukkan adalah 2 jam 15 minit uh, jadi Uh, ini, anda, ini adalah kertas uh, kertas satu dan kertas dua yang pelajar akan uh, menduduki SPM di dalam Dewan. Yeah. Uh, mereka ambillah. Okay, tetapi berbeza dengan uh, kertas tiga. Uh, kertas tiga adalah kerja khusus. Mm -hmm. okay, apa yang dimaksudkan kerja khusus kalau kita zaman belajar dulu kita sebut projek paper. Yeah. Uh, okay. Kerja khusus ni bermaksud uh, kemudian akan bagi soalan pada bulan April uh, dan akan berakhir pada bulan Julai. Okay, tempoh yang diperuntukkan Uh, untuk menjawab um, uh, membuat kerja khusus ni selama empat bulan. Ah uh, jadi yeah. start daripada April pelajar akan a uh, memproseslah membuat uh, kerja khusus. Uh, yeah. kerja khusus ni merupakan uh, rancangan perniagaan. Uh, mm -hmm. contoh mereka akan uh, bagi satu tajuk dan pelajar akan followlah. lah uh, dia punya step tu. Ya. Ah okey, itu, yeah. uh, okay. okay. uh, itu saja. Markah yang diperuntukkan adalah 20 peratus sahaja. Oh, ha, 20 peratus? 21 sahaja. Hmm, itu kalau tak buat betul-betul itu sayang. Betul. Memang ini ini sebenarnya membantu pelajar untuk menaikkan markah dalam SPM. Okey. Hmm. Baik-baik. Okey. Ini adalah format kertas dua. Okey. Saya sentuh sebab kertas dua. Sebab kertas dua adalah uh, kertas yang orang kata memang agak mencabar sikit hmm. sebab kertas satu kita just bulat-bulat aje. -bulat okay, tapi kertas dua ni adalah fakta, fakta huraian contoh. Mm -hmm. uh, jadi uh, apa yang ada dalam kertas dua kita ada tiga bahagian. Okey kita ada bahagian A, kita ada bahagian B dan juga bahagian C. C. Okey dalam kertas bah bahagian A ni kita ada enam soalan. Okey jadi pilihan uh, dibuat hanya uh, lima lima soalan sahaja. Okey so setiap soalan ni hanya sepuluh markah sahaja. Mm -hmm. Okey uh, dan dalam kertas uh, bahagian A kita ada aras rendah dan aras ...aras sederhana. Jadi pelajar dah tahu. Okey kertas satu apa? Kertas uh, bahagian A macam mana soalan? Bentuk soalan. Sebab selalunya untuk permulaan kita bagi yang yang pelajar mudah faham dulu. Yeah. Uh, okey sebab kita ikut aras. Okey dan jumlah markah adalah 50 markah. Hmm. Uh, okey. Okey untuk bahagian B kita ada tiga soalan dan uh, pelajar diminta untuk membuat dua soalan sahaja. Okey setiap soalan 15 markah. Okey ini juga mempunyai uh, aras iaitu aras sederhana dan juga aras tinggi. Okey markah yang diperuntukkan adalah 30 markah. Okey. Okey bahagian C adalah kajian kes. Okey untuk pengetahuan awal ni bahagian C ni wajib. Hmm. memang pelajar kena buat. Kalau tak buat memang sayang sebab markah yang diperuntukkan adalah 20. Hmm banyak uh, saya memang ini sebenarnya sangat sangat membantu kalau pelajar buatlah sebabnya jawapan memang ada dalam petikan. Ya. Yeah. Uh, okay. Dan dalam ni dia soalan berbentuk aras sederhana dan aras tinggi. Okey. Jadi pelajar kena tahulah tentang fakta dan huraian semulalah. Hmm. Okey okey. Okey cikgu. Okey. Okey seterusnya a okey sebelum menjawab soalan apa yang perlu pelajar buat? Kena rancang masa. Okey maksudnya pelajar tu tahu Kena tahu berapa minit untuk peruntukan masa yang dibuat di dalam kertas itu. Setiap soalan tu berapa? Okey. Ah calon dinasihatkan supaya mengambil masa 50 minit untuk menjawab soalan A, 50 minit soalan B, 30 minit soalan C, 5 minit untuk membaca soalan dan menyemak jawapan. Ah okey. Okey. Okey, so hari ini saya akan terangkan untuk tajuk tingkatan 4. Mm -hmm. Sebab untuk perniagaan dia berbeza dengan perdagangan. Okey. Ha, sebab tingkatan tempat dia hanya ada empat bab je. Oh. Kalau perdagangan dia ada sebelas. Ha, ah, banyak jauh Maksudnya, beza dia. Dari, ha, ah, ya betul. Maksudnya daripada perdagangan itu kita kecilkan skop. Okey. Ha, ah, okey. Okey, tajuk yang pertama adalah tujuan perniagaan dan pemilikan perniagaan. Ha, ini memang uh, tajuk pertama yang dikenalkan di tingkatan 4. Okey, yang kedua adalah trend semasa dalam perniagaan. Yang ketiga penetapan visi misi objektif perniagaan. Okey, yang keempat bahagian-bahagian fungsian utama dan aa, organisasi perniagaan. Okey. Bab satu yang saya saya akan terangkan hari ini adalah tujuan perniagaan dan pemilikan perniagaan. Okey, apa yang dimaksudkan dengan tujuan? Okey, semua orang tahu apa itu perniagaan. Okey, mm -hmm. tetapi uh, mereka di luar sana uh, ada yang kurang faham apakah tujuan? Uh, kenapa orang berniaga? Kenapa orang berbisnes kan? Sebab yeah. uh, ramai ingat orang bisnes ni dia nak keuntungan. Mm. Uh, sebenarnya salah. Okey, okey, perniagaan ni juga kalau kita betul-betul faham konsep dia adalah aktiviti menjual dan membeli. Mm -hmm. Membeli apa? Barang dan perkhidmatan. Sebab sememangnya kita memerlukan barang dan perkhidmatan tersebut. Ah yeah. okey. Okey, di antara siapa? Mesti ada pembeli dan juga penjual. Penjual. Ah okey. Yang kedua, tujuannya adalah untuk pertukaran nilai antara barang dan perkhidmatan dengan pertukaran nilai wang. Ah maksudnya kita sebagai pengguna pembeli dan juga peniaga. Jadi kita nak barang, membeli barang, kita perlukan duit. Maksudnya yeah. kita bayar kepada pem, uh, peniaga. Mm -hmm. ha, jadi di situ uh, sudah berlaku proses pertukaranlah, yeah. pertukaran nilai. Kita dapat barang, dia dapat duit. Betul. Ah, ha, kan. Okey, okay, yang ketiga, tujuan dia untuk memenuhi keperluan dan kehendak. Okey, uh, pengguna membolehkan peniaga ni mem memperolehi keuntungan. Okey? Mm -hmm. Sememangnya tujuan utama perniagaan ini adalah untuk memenuhi keperluan dan kehendak kita masyarakat Jadi apa yang perlu peniaga memikirkan keperluan dan kehendak masyarakat Ya. Ah, ha, okey supaya kita senang untuk mendapatkan bekalan aa, dan sebagainya. Okey, mm -hmm. yang keempat membantu peningkatan taraf masyarakat dengan menyediakan peluang pekerjaan. Okey, selain itu perniagaan juga memberi ruang kepada mereka di luar sana untuk bekerja. Okey, apabila wujudnya perniagaan, jadi mereka di luar sana dapat menikmati aa, mm -hmm. ekonomi bidangan. Ah, maksudnya kekurangan dari segi pengangguranlah. Ya, ha, sebab betul. ramai yang boleh bekerja. Ah ha, macam tu kan. Ha. Okey, selain itu menjalankan tanggungjawab sosial seperti melindungi alam sekitar dan meningkatkan infrastruktur setempat. Okey. Okey, seterusnya, okey, dalam tujuan perniagaan kita ada dua jenis perniagaan yang orang kata berbentuk untuk dapat keuntungan ataupun bukan keuntungan. Mhm. Okey, yang pertama Organisasi yang bermotifkan keuntungan kita panggil OBU. OBU. Ah ha, OBU. Senang singkatan untuk pelajar ingat adalah OBU. Mm -hmm. ha, dan untuk bukan peniaga keuntungan adalah OBBU. OBBU. Ah ha, OBBU. Tambah Senang. satu B je. Ha, tambah okay. satu B je. Okey apa yang dimaksudkan dengan organisasi bermotifkan keuntungan ini? dia lebih pada menawarkan barang dan perkhidmatan kepada pelanggan. Hmm. Memang motif dia adalah untuk menjual. Okay. Dia menjual tujuan dia adalah untuk memaksimum untuk mendapatkan keuntungan lah. Hmm. Sebab dia memang dia punya visi misi mungkin kepada ke arah keuntungan. Hmm. Jadi dia akan membuat pelbagai jenis perniagaan untuk mendapatkan pulangan yang banyak lah. Yeah. Okey, okay yang untuk organisasi bukan bermotifkan keuntungan OBBU dia hanya memenuhi keperluan awam. Okey dalam bidang bidang pelbagai bidang lah contohnya dia memberi kebajikan dia memberi menjaga melindungi dan hmm. uh, contoh dia akan menggalakkan sektor awam untuk memasuki dalam uh, bidang ini hmm. okey contoh sekarang pendidikan apa yeah. yang kerajaan buat sekarang adalah ni kan slot pendidikan yeah. untuk apa untuk masyarakat sebab dia lebih kepada perniagaan yang tidak uh, menguntung tetapi yeah. lebih kepada uh, masyarakat Yeah, untuk membantu yes, masyarakat. Bantu masyarakat di luar ya. Yeah. sana lah. Masyarakat tu sukses lah. ah, Dia memberikan yeah, betul. akses Ini adalah semua. Satu platform lah. Seluruh ah, negara. Ya, yeah, betul, betul, Seluruh negara. Maafkan ha. saya, seluruh negeri untuk yeah, tengok betul, rancangan ini. yes, betul. Mm -mm. Secara percuma. Ya, yeah, betul. Ah, ha, Sebab kita tiada bayaran. Ya. Yeah. Ha, okay. Itu yang dimaksudkan dengan yang bermotifkan keuntungan, ha, yang tidak bermotifkan keuntungan lah. Yeah. Okay. Selain itu, dia juga membantulah golongan berkemampuan, miskin, orang lainan upaya uh -huh. warga tua dan anak yatim. Bermaksud uh -huh. bila ada platform ini, sektor swasta dan sektor uh, awam dia akan membantu, sama-sama membantu untuk uh, menggerakkan um, apa ni bantuan kepada orang lain lah Okey, okay, uh, okay. Nampaknya lepas ni saya dah boleh a uh, bersakap dengan orang luar menggunakan OBU uh, yeah, dan yeah. OBBU. Uh -huh, yeah, betul. Ha, senang ya faham sebenarnya. Okey. Yes, uh, okay Okey, okay. okay, seterusnya so, kepentingan, kenapa penting untung kepada perniagaan? Ha, sebab apa? Agak-agak. Ha, ha, kita tanya yang belum saya tanya Akmal, tadi. Akmal. <laughs> Akmal, kenapa pentingnya? Kenapa penting untung dalam perniagaan? Sebab apa keuntungan itu penting sangat dalam perniagaan? Ha. Uh, sebabnya, apa nama, uh, dia penting sebabnya kita boleh menjana uh, apa nama, keuntungan yang lumayan. Selain daripada untuk kita saja, kita boleh uh, melakukan bisnes untuk membantu orang lain. Lagi-lagi ha, orang yang memerlukan. Jadi kalau kita bekerja, kita hanya mendapat ha, kalau kita hanya bekerja biasa, tanpa bisnes, kita hanya mendapat ha, gaji yang terhad. Tetapi kalau kita mendalami dalam perniagaan, kita boleh apa nama ha, mendapat keuntungan yang tanpa terhad. Bergantung kepada apa yang kita ha, lakukan terhadap perniagaan tersebut, tentang apa yang kita ceburi. Betul cikgu. Okey, ha, betul maknanya. Ha, keuntungan apa ni penting ni peniagaan, peniagaan untuk keuntungan dan peniagaan ni kita tak sebenarnya lebih pada membantu orang ramailah. Ya yeah. ah, okey. Oh, jawapan lengkap akmal ah. bagi. Ah ini ah, murid cemerlang ni akan murid datang cemelang. ni. Ha tu Fakrul dia support kawan dia. Okey. Okey okey. Okey uh, saya akan cerangkan tentang kepentingan. Kenapa penting keuntungan kepada peniaga? Okey orang peniaga memang ni untung. Tapi hmm. tengok jenis organisasi. Kita ada yeah. dua jenis tadi kan. Tapi ini lebih fokus kepada OBU. Maksudnya OBU. Uh, organisasi bermotifkan keuntungan. Hmm. Okay. So yang pertama mengukur tahap prestasi perniagaan. Okay. Macam mana dia nak ukur tahap prestasi perniagaan. Sebab selalunya kalau kita bisnes uh, dalam tiga bulan pertama tu kita tak nampak lagi hasil. Hmm. Jadi uh, selepas empat bulan ke atas tu baru kita tahu prestasi kita di tahap yang mana. Hmm. Adakah akan bankrupt ataupun kita akan meneruskan perniagaan kita. Yeah. Ha, so ini adalah pentinglah keuntungan itu sebenarnya. Mm, -mm. Ha, takkan bulan pertama kita dapat 200, bulan ketiga kita dapat 100. Ha, yeah. Itu sebenarnya tak untung. Mm -hmm. ha, okay, jadi ha, bulan pertama kita 200, bulan kedua 300. So benda tu nampak peningkatan setiap bulan. bulan. Ha, okay. Itu yang dimasukkan dengan mengukur tahap prestasi perniagaan. Lah. Mm -hmm. okay, yang kedua, okay, kepentingan kedua iaitu menentukan hala tuju perniagaan. Okey sama ada perniagaan ini diteruskan ataupun kita stop setakat itu. Ah so sebagai seorang peniaga kita perlu tahulah di mana kita punya target. Hmm. kita nak nak tengok kita punya target di mana untuk kita melancarkan perniagaan kita. Ah yeah. okay. Dan uh, yang ketiga adalah memastikan kelangsungan uh, perniagaan itu berjalan dengan lancar. Mm. Okey, bila kita tahu keuntungan kita dah ada preparation atau persiapan untuk uh, menghasilkan produk yang lebih baik. Uh, itu yeah. untuk kita melancarkan lagi kita punya perniagaan kita. Mm -hmm. uh, itu yang disebut sebagai memastikan kelangsungan. Kelangsungan itu maksudnya melancarkanlah lagi uh, perniagaan kita. Okey, okay, seterusnya kita dapat mengembangkan perniagaan uh, di dalam dan di luar Okey mm. maksudnya apabila kita ada keuntungan, kita ada modal, kita dah tahu apa benda semua, baru kita kembangkan perniagaan yang lebih besar. Ha, maksudnya sebelum ni kita mungkin berniaga burger di tepi jalan. Hmm. Mm Okey bila kita dah ada, kita punya target dan uh, ni kita nampak benda tu kita boleh pergi lebih jauh. Betul. Ha, so inilah yang kita maksudkan mengembangkan perniagaan. Okey yeah. daripada kecil, sederhana dan terus ke besar. Mm. Okey. Okey, saya itu melambangkan imej perniagaan. Okey, bila kita melibatkan um, keuntungan, kita dapat keuntungan, kita nak kita punya produk ni jadi branding. Jadi benda ni orang nampak. Ha, Okey, orang nampak dan orang beli. Ha, jadi hmm. itu adalah image lah, image kepada kita lah. Okey, selain itu menjalankan tanggungjawab sosial lah iaitu kita memenuhi keperluan dan kehendak masyarakat. Ya. Yeah. Okey. Okey seterusnya, Okey, dalam bab satu juga, saya terangkan tujuan kita ada beberapa bentuk pemilikkan perniagaan. Okey, uh, untuk pengetahuan inilah kalau mungkin dulu perdagangan uh, kita hanya belajar pasal uh, aliran, sal, uh, saluran, agihan dan macam mana barang nak sampai. Tapi yeah. untuk tingkatan empat, perniagaan dia lebih kepada bentuk pemilikkan. Uh, mm -hmm. Sebab untuk makluman semua dan makluman pelajar, uh, kita mempunyai pelbagai jenis bentuk pemilikan. Okey, mm -hmm. yang pertama kita ada milikan tunggal. Selalu orang, -orang kata apa milikan tunggal? Hmm. Okey, apa milikan tunggal? Okey, milikkan tunggal iaitu ia seorang individu yang memiliki dan mengawal sepenuh perniagaan. Ah, mm -hmm. uh, jadinya dia seoranglah yang akan menanggung segala kos dari segi penubuhan semua dia seorang. Dia yeah. uh, contohnya uh, orang jual burgerlah. Ah, mm -hmm. uh, dia seorang. Maksudnya dia tidak ada konsi bersama orang lain. Yeah. sewaktu kita sebut sebagai tunggal. Tunggal bermaksudnya seorang. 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 Oh, okay, Perseorangan. seorang individu. Okay. Ah yes, orang individu. Okey, yang kedua adalah perkongsian. Ah, ini berbeza dengan um, a tunggal. Kalau menikah mm -hmm. tunggal adalah seorang. Yeah. Perkongsian adalah dua orang. Dua orang ataupun lebihlah. Hmm. -mm. Ah okey, iaitu tidak melebihi 20 orang. Maksudnya kalau perkongsian ni dia had pada 20 orang. Dia tak boleh lebih. Uh -huh. sebab kita takut kalau uh, dalam perkongsian tu kita takut ada masalah yeah. uh, sebab bila dah ramai kita takut ada masalah-masalah yang akan dihadapi lah dan akan ditanggung nanti okey okay, uh, individu yang memiliki dan bekerjasama dalam perniagaan jadi uh, mereka ini akan bersama-sama berkongsi uh -huh. uh, berkongsi macam mana kita nak menjalankan perniagaan uh, okey okay. Sabrina ada okey setakat ini Sabrina Sabrina okey Sabrina Yang lain okey pelajar semua Nuri? Begitulah. Okey. Okay okay. Okey. Okey, mm. okay. okay, seterusnya syarikat berhad dan koperasi. Okey, yang pertama adalah syarikat berhad. Apa mm -hmm. yang dimaksudkan dengan syarikat berhad? Iaitu entiti yang didaftar di bawah uh, sah SSM. Mm -hmm. uh, sebab ini memang kena... Uh, ...daftarlah di bawah Suruhanjaya ni. Ya, yeah, okay, betul. Okey, supaya dia, dia tidak ni lah. Okey, dan tertakluk kepada... Uh, ...akta akta syarikat. Sebab okay. dia adalah syarikat. Jadi, mm -hmm. dia memang mengikut undang-undang syarikat lah. Okey, okay. berbeza dengan koperasi. Okey, zaman sekolah dulu mungkin Wani ada beli... Uh, ...apa? Peralatan ke... ...di sekolah, di koperasi kan? Ada, cikgu selalu uh, sebut koperasi. <laughs> Okey, uh, so apa yang koperasi sekolah buat? Uh, macam apa yang dia jual di, di dalam... Uh, koperasi tu. Kebanyakannya peralatan sekolah lah. ha hmm, Peralatan sekolah kan. Yeah. Lepas tu uh, kelengkapan apa yang pelajar perlu macam pen semua tu kan. Ya yeah, betul. So koperasi ni merupakan salah satu perniagaan uh, yang disumbang oleh ahli. Bermaksud masa WADI kat sekolah dulu, hmm. Wani memang secara automatik menjadi ahli. Hmm. Aa, jadi aa, macam mana pulangan aa, pulangan untung tu dapat daripada pembelian inilah? Ya. Yeah. jadi aa, keuntungan tu akan di aa, didapati aa, didapat daripada keuntungan ahli. Hmm. Kalau di sekolah mungkin pelajar Ya. Ha kan pelajar memang dia akan beli kat situ je sebab dia tak tak ada kedai lain. Betul. Ha betul kan? Mm. Okey. Okey. Okey seterusnya selain kita ada pembentukan perniagaan yang tadi mm -hmm. ha, untuk makluman Wani juga dan juga student kita ada bentuk-bentuk lain pemilikan. Ha mm. contoh sebelum ni pernah dengar franchise? Pernah. Ha pernah dengar franchise kan. Okey franchise ni selalunya kalau saya sebut dalam kelas franchise dia orang nampak McDonald's. Ya. Yeah. Ha saya tanya kenapa awak cakap McDonald's? Ha dia cakap lepas tu dia cakap ah uh, yang diorang tahulah uh, franchise tu adalah uh, apa ni dia punya perniagaan yang memang uh, banyak, banyak. merata-rata ah, tempat yeah, dia di merata tempat. Mm. Okey, uh, franchise adalah bentuk pemasaran atau pengagihan di mana franchiso franchiso ni uh, macam syarikat. Mm -hmm. Okey, yang memberi kebenaran kepada uh, kepada franchisee untuk diorang a uh, untuk Uh, menjalankan perniagaan. Mm -hmm. uh, sebab tu kalau kita tengok de sekarang uh, dekat Petronas pun dah ada macam-macam. Mm -hmm. uh, jadi itu adalah kita sebut sebagai franchise. Betul. Ah uh, okey. Okey, uh, usaha sama iaitu dua atau lebih individu atau syarikat berkongsi strategi untuk aa uh, tujuan be bekerjasama mengeluarkan barang dan perkhidmatan dalam jangka masa yang tertentu. Okey, mm -hmm. di mana mereka akan uh, bersama-sama berkongsi idea mereka akan usaha sama macam mana dia orang nak gerakkan produk dan sebagainya. Okey. Okey. Baik cikgu itu antara bentuk-bentuk yes, pemilikan me. perniagaan betul. ada lima yang cikgu yes, dah kongsikan. Okey lepas ni mungkin ada lebih banyak yang cikgu ingin kongsikan kepada kita semua dan pelajar yang sedang menonton di rumah. Tapi sekarang ini apa kali kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana. Kembali dalam to success SPM 2021. Hai Assalamualaikum Ok sebab saya suka subjek perniagaan ni adalah kerana Saya rasa subjek perniagaan ini adalah satu subjek yang berbaloi dan menarik untuk kita pelajari Terutamanya kepada orang yang bercita-cita nak memiliki satu bisnes pada masa hadapan Saya memang sarankan untuk kita belajar subjek perniagaan ni dari sekolah menengah Saya suka bina perniagaan sebab macam yang korang boleh nampak Kalau korang pergi mana-mana pun mesti korang akan nampak perniagaan kan Hal ini sebab perniagaan ada dekat seluruh dunia perniagaan ni Penyegaan ni adalah merupakan suatu cara yang paling efektif untuk mencari sumber rezeki. Dan apabila korang ada penyegaan korang sendiri, korang korang bos tau, korang tak perlu kerja dengan orang. So, antara faedah yang korang dapat adalah korang boleh rehat, tak ada siapa akan marah korang. Lepas tu korang boleh cuti bila-bila masa saja dan korang akan banyak mempunyai masa sendiri tau. Masa sendiri untuk spend dengan family, dengan kawan-kawan. So, kelebihan memiliki satu perniagaan itu banyaklah pada menurut mudah saya dan memang berbaloi untuk kita capai pada masa hadapan. DD TV KPM DD TV KPM Kembali lagi dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Carey. Okey, baiklah anda sudah pun berehat. Sudah tarik nafas ni dan dapatkan kembali oksigen dalam kepala untuk kita sambung subjek kita pada hari ini iaitu subjek perniagaan. Tapi sebelum itu, seperti biasa, jangan lupa untuk patuh pada SOP. Pakai hand sanitizer, pakai face mask dan jaga penjarakan sosial. Okey? Alright, cikgu. Nampaknya anak murid cikgu pun semua dah cukup rehat dah. Dah uh, buat exercise dekat tempat duduk tu dah eh. Okey, kalau semua dah bersemangat, bersedia, cikgu pun dah bersedia, mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey, terima kasih Wani. Okey, saya sambung kepada klasifikasi perniagaan. Kita ada tiga jenis. Okey, hmm. untuk maklumat pelajar juga, kita ada perniagaan secara se kecil, sederhana dan juga Besar. Besar. Okey dalam justifikasi perniagaan kita ada tiga jenis sektor okey sektor pertama kita panggil sebagai sektor premier apa dimaksudkan dengan sektor utama dia melibatkan kepada perniagaan pembalakan dan juga perikanan dan pelombongan. okey seterusnya sektor kedua adalah sektor kita panggil sebagai sekunder okey di mana pembuatan dan pengilangan pembinaan pembekalan tenaga dan kejuruteraan Okey, sektor ketiga dia lebih kepada perkhidmatan lah. Hmm. Contoh perkhidmatan swasta, perkhidmatan awam, perkhidmatan sukarela ataupun lebih kepada kebajikan. Tertia. Uh, Okey, uh, senang. Uh, ini adalah senang uh, untuk pelajar ingat lah sebab dia lebih kepada perkhidmatan. Ya. Yeah. Uh, contoh gunting rambut pun perkhidmatan. Betul. Uh, Okey. Okey, ini adalah soalan contoh soalan lah. Okey, uh, soalan yang pertama saya minta lah. Uh, Sufi dulu. Okey, ha, Sufi tolong jawab soalan satu. Okey. Sufi boleh nampak? Tak. Boleh Sufi? Okey, jom kita bacakan soalan untuk Sufi. Okey. Pentadbiran sesebuah syarikat sinar berhad dikawal ha, dan diurus apa? oleh Okey, A pekerja syarikat, oleh, ahli lembaga pengarah, pemegang pemegang syar dan pemilik-pemilik syarikat. Ha, mana jawapannya? Ha. Uh, jawapan dia ialah B. Ahli lembaga pengarah. Okey, ahli ah, lembaga confident. pengarah. Betul? Okey, betul. Wow. Okay, terima kasih, Sufi. Okey, betul. Thank ahli you, lembaga Sophie. pengarah lah yang uh, mengawal atau menguruskan uh, syarikat sendirian berhad. Hmm. Okey. Okey. Okay. Soalan yang kedua. Ha, Okey, soalan siapa? yang kedua. Uh, Nurin. Nurin. Okey, Nurin. Okey. Uh, okay, soalan nombor dua. Soalan nombor dua. Soalan yang berikut. Yang manakah okay. benar tentang tujuan perniagaan? Okey. Jawapan Nadia menawarkan barang dan perkhidmatan. Okey, menawarkan barang dan perkhidmatan. Okey, memang wow. tujuan utama ini adalah menawarkan barang dan perkhidmatan. Perkhidmatan. Okey. Okay. Terima kasih Nurin. Bagus-bagus. Soalan dua, Betul, okay, soalan 2. soalan ketiga. yang ketiga. Okey, uh, Nadia. Nadia. Baca soalan. Oh, Nadia terlupa nak unmute mic. Okey, Nadia baca soalan Nadia. Uh, soalan tiga Pernyataan, pernyataan manakah Merupakan ciri kehendak manusia okay. uh, Jawapannya adalah B Hidup D? lebih selesa Oh B, B. Okay, hidup, B. Lebih selesa. hidup lebih selesa Okey oh, betul okay. Okay. Terima kasih Nadia okay. Thank you, Nadia Okey, seterusnya tajuk mm -hmm. yang akan saya bincangkan adalah untuk peringkat 5. Okey, tadi adalah peringkat 4. Sekarang peringkat 5, kita ada dua tajuk sahaja. Mm. untuk makluman Wan ni memang kita ada dua tajuk saja tetapi di dalamnya ada beberapa bab. Okey, okay, kita ada a uh, kita ada tujuh bab. Okay, okay. kata lima dia lebih banyak sikit berbanding dengan kata empat mm -hmm. okay. okay. bab yang pertama kita lebih kepada pengurusan sumber manusia, yang kedua pengurusan sumber fizikal dan uh, teknologi, bab tiga adalah uh, sumber pembiayaan kewangan dan yang keempat adalah penyata kewangan perniagaan. Okey mm -hmm. untuk bab dua tajuk dua adalah usaha, usaha, niaga iaitu bab lima penyediaan menjadi usahawan, persediaan yang persediaan memulakan perniagaan bab enam dan bab tujuh merancang pengenalan perniagaan. Mm -hmm. Okey ini semua untuk maklum awal ini, ini semua tajuk yang akan mereka buat di dalam kerja khusus kertas tiga. Untuk yes. uh, seluruh tajuk dekatan lima ini? yes, betul. Oh, okay. Uh, so, maksudnya two in one, dia orang akan belajar. Di oh, samping wow. belajar, dia orang akan praktikal lah apa benda yang dia orang belajar. Oh, kalau macam tu lebih mudah untuk ingat lah yeah, sebenarnya kan cikgu? Sebenarnya memang ha, ha. sangat mudah. Uh, okay. okay. Ini adalah kelebihan kenapa perniagaan diwujudkan lah sekarang yeah, subjek tu. Okey sebab kita lebih pada kemahiran pelajar lah pengetahuan pelajar tentang perniagaan. Mm -hmm. Okey bab satu pengurusan manusia. Apa yang dimaksudkan dengan uh, pengurusan sumber manusia? Saya ringkaskan di sini adalah dia adalah satu usaha. Okey usaha macam mana kita guna tenaga, pekerja. sebab kita nak nak mencari orang bekerja kita kena melalui sumber manusia dulu. Mm -hmm. Okay, jadi sumber manusia ni yang akan melaksanakan pemilihan pekerja-pekerja. Okay, yang kedua, keperluan tenaga kerja dan pengusaha dalam pembahagian kerja difokuskan. Okay, jadi contoh bahagian bahagian pekerja ni lebih kepada kelayakan. Mm -hmm. Ah okay. Dan seterusnya matlamat perniagaan ni adalah disasarkan dapat dicapai jika um, pengurusan sumber manusia ini dirangka dan dirancang. Okey. Mm -hmm. Okey, seterusnya kepentingan. Kenapa pentingnya sumber manusia ini di dalam uh, perniagaan? Okey, yang pertama, uh, kebajikan pekerja sentiasa dijaga, prestasi sumber manusia sentiasa dipantau. Mm -hmm. Okey. Okey, lepas tu tahap motivasi pekerja sentiasa tinggi uh, macam kita nak tengoklah prestasi pekerja kita macam mana yeah. okey lepas tu pengagihan sumber manusia secara berkesan okey mm -hmm. sumber manusia diberikan latihan yang cukup dan terkini uh, maksudnya uh, bahagian sumber manusia ataupun kita sebut sebagai uh, human resource mm -hmm. okey di mana mereka akan memberi latihanlah kepada pekerja-pekerja baru okay. uh, itu yang mereka akan laksanakannya di dalam pengurusan sumber manusia itu mm. okey okey seterusnya sumber ini sentiasa mencukupi uh, okey Peranan, apakah peranan sumber manusia? Okey, peranan yang pertama dia nak bentuk, okey, persekitaran uh, yang positif. Uh, okey, yang kedua pemantapan budaya yang profesional. Mm -hmm. Okey, uh, yang ketiga menggalakkan kreativiti dan inovasi. Okey, dia nak galakkan pekerja itu lebih kreatif, mm -hmm. uh, lebih inovasi uh, untuk yeah. melaku, uh, me, apa, me, membentuk satu produk kan dan sebagainya. Uh, mm -hmm. Okey, ini memang bahagian HR ataupun sumber manusia yang akan buat. Uh, okey. Okay. Okey, pemberian insentif yang munasabah. contoh prestasi pekerja yang cemerlang. jadi mereka akan memberi anugerah cemerlang ataupun inilah sijil penghargaan dan sebagainya lah. Mm -hmm. ini semua yang akan dibuat atau dilaksanakan oleh bahagian sumber manusia. Okey. Ah okey. Okey, okay, seterusnya pembahagian pekerja. contoh misalnya pekerja ada membuat masalah disiplin dan sebagainya bahagian HR yang akan ambil tindakan. Ah hmm. uh, okey. Okey seterusnya aspek pengelolaan. Okey kita ikut SOP, uh, standard Pengurus, uh, prosedur operasi tugas. Mm -hmm. Okey macam kita sekarang kita sebut SOP, SOP kan. Yeah. Tapi orang tahu SOP tu kena ikut undang-undang. Betul. Uh, sama jugaklah macam HR. Uh, cuma dia lebih pada standard uh, prosedur operasi tugaslah. Kalau mm -hmm. macam kita bekerja kita SOP kita. SOP yeah. apa yang kita kerja. Mm -hmm. Macam itu. Okey, sistem pengajian. Di mana dalam sistem, dalam pengurusan semua manusia, dia membuat pengajian. Maksudnya, dia memberi gaji. Dia akan dia akan memberi gaji kepada pekerja dan sebagainya. Dia akan menguruskanlah semua, okey. Mm -hmm. uh, pen, uh, penghargaan dan hukuman. Okey, penghargaan akan diberikan kepada uh, pekerja yang cemerlang, hukuman akan diberikan kepada pekerja yang membuat salah. Mm -hmm. uh, ini memang bidang kuasa bahagian sumber lah, Okey. Okey, okay? okay, penyelesaian masalah jika berlaku apa-apa masalah di dalam organisasi, bahagian sumber manusia akan ambil tindakan. Okey. Lepas tu kita ada struktur organisasi. Bermaksud contoh atas adalah bos, penolong dan sebagainya. Aa, dia akan aa, dia akan merancanglah. Mm -hmm. Dia akan tengok siapa yang buat. Okey, penetapan pekerja dan fasiliti. Maksudnya kemudahan-kemudahan pekerja. Contoh cuti sakit, mm -hmm. aa, cuti bersalin. Aa, ini bahagian HR lah yang akan luluskan dan memberi kepada pekerja. Yeah. Okey, setakat ini okey eh. <laughs> okey, setakat ini pelajar semua ada soalan okay, tak? Ya? Ada soalan tak? Ada yang tidak faham boleh tanya Cikgu. Hmm. Okey, semua faham Cikgu. Okay, semua faham kan? Eh? Pandai semua ni. <laughs> Okey, keperluan kebole kemahiran keboleh kerjaan. Okey, selalunya kita nak tahu apa ke ke kebolehan kita dalam kita nak melakukan pekerjaan. Keboleh kerjaan ni maksudnya ciri uh, ciri sebelum kita nak pergi bekerja apa yang ada dekat kita. Hmm. Uh, Okey, contoh kelayakan. Uh, contoh macam saya adalah Cikgu. Mempunyai kelayakan ijazah pendidikan. So pendidikan dengan cikgu adalah sama. Ya. Ah bukan cikgu dengan a uh, engineer kan uh, lain tu kan. Yeah, betul. Uh, so uh, kita bekerja ikut kelayakan dan kesesuaian kita. Ah uh, okey. Mm -hmm. So pengalaman. Ah uh, contoh pengalaman. Apa pengalaman-pengalaman kita lah sebelum kita nak uh, ni kerja, kita nak apa a uh, mencuba bidang sesuatu, apa pengalaman kita sebelum ni. Yeah. Uh, okey. Okey, apa pengetahuan tentang produk? Ha, macam contoh saya cikgu saya mesti tahu pasal perniagaan. Ha, mm -hmm. jadi benda tu membuatkan atau memudahkan pelajar lebih faham. Ha kalau organisasi lain mungkin ada bidang-bidang ha, yang tertentu. Okey. Okay? Yeah. Okey yang seterusnya adalah keberkesanan mencapai sasaran individu dan pasaran barulah. Okey ha, itu adalah antara peranan kemahiran ha, kita ada kebolehan pada kita. Okey seterusnya soalan Okey, sampai soalan tiga tak kata Soalan contoh soalan tiga kata 5, soalan satu berbentuk soalan objektif. Siapa ni? Ha, ah, okay, Fakrul belum lagi tadi, Fakrul. Yang pertama, <laughs> mungkin a ah, siapa? Akman. Akman boleh jawab, Akman? Okay, boleh. Okey, okay, so baca soalan dulu ya. Ha. Ah. Okey, uh, antara yang berikut, yang manakah okay. dipengaruhi oleh prestasi pekerja? Hmm. Okey, jawapan saya ialah A, iaitu 1 dan 2, kualiti okay, dan produktiviti. Okey, 1 dan 2. Okey, betul. Betul. Okey, oh, betul. Okey, eh. okay, terima kasih, Akmal. Bagus, Akmal. Okey, uh, soalan ini lebih kepada prestasi. So, kita sebagai majikan, apa kita nak tengok pekerja kita? Dari hmm. segi apa? Uh, so, ini adalah satu, kualiti. Apa kualiti kerja dia? Okey, produktiviti, apa yang dia boleh... Wait. Ha, yeah. So jawapan yang paling tepat adalah 1 dan 2. Okey, seterusnya soalan yang kedua. Okey, Iman. Try Iman. Okey, boleh ke? Okey. Hmm. Antara yang berikut, yang manakah betul uh, aktiviti pengurusan manakah yang berkaitan dengan pengurusan sumber manusia? Okey. Jawapan dia Dadu. Apa dadu? D ya Okey, D. <laughs> Okey, D. Okey. D, betul eh? Tiga dan empat. Okey, ini lebih kepada uh, pengurusan manusia lah. Uh, sebab hmm. tadi yang kita bincangkan, dia bahagian ikhlas jawatan dan wujudkan semangat berpasukan. Tu. Ya, nasib uh, baik Iman okay. jawab dadu. Jangan bawa <laughs> dadu. dadu dalam exam ya. Hentau-hentau jawapan. <laughs> Okey. Bagus Iman. Okey. Uh, Okey, soalan yang terakhir. Ini untuk topik yang terakhirlah. Hmm, Okey. Okey. Okay. Uh, Sabrina. Sabrina. Ah ni Sabrina tadi senyap je Sabrina. Sabrina okey tak? Okey. Okey saya. Sabrina okey okay tak je. tu? Okey. Jom kita cuba jawab soalan nombor tiga ni. Okey. Okey Sabrina boleh nampak soalan? Alright, saya sebut soalan ni antara berikut boleh Okay. Antara berikut, yang manakah merupakan peranan pengurusan sumber manusia? Jawapan yang saya jawapan yang saya pilih ialah C, 2 dengan 3. Okey, 2 dan 3. Okey, kita tengok latihan peningkatan kemahiran dan pemantapan budaya yang profesional. Okey, betul. Okey, terima kasih Sabrina. Betul, 2 okay, dan 3. Okey, betul. Sebab oh, semua ini yang tadi kita bincangkan iaitu peranan. Okey, mm -hmm. peranan pengurusan semua manusia. Okey, a Okey uh, untuk menjawab soalan ni pelajar perlu tahu tekniklah uh, mm -hmm. macam mana cara nak menjawab soalan. Selalunya pelajar-pelajar saya saya akan ajar jika uh, apa jika jawapan tidak uh, tepat mm -hmm. terus pangkah. Kan, macam hmm. cikgu pun sudah lama mengajar subjek perniagaan ini. Mungkin cikgu sering uh, temukan pelajar-pelajar yang ada membuat kesilapan, kalismistik lah kononnya hmm. dalam perniagaan ini. Apa jenis uh, jawapan ataupun kesalahan yang mereka sering lakukan dalam uh, kertas perniagaan ini, cikgu? Okay. Kalau cikgu boleh kongsikan. Uh, selalunya, kalau ikut pengalaman saya, okay, untuk kertas dua lah kebanyakannya, uh, pelajar tidak faham konsep soalan. Kertas dua? Kertas dua. Okay. Uh, okay, sebab pelajar mungkin aa tidak apa ni mungkin tidak membaca ataupun dia tak tahu teknik jawab hmm ha jadi sebelum exam bermula kita akan aa, mengajar dululah teknik menjawab macam mana. Aa, mm -hmm. itu antara kecuaian yang ada dalam aa, menjawab kertas dulu Okey, ha. baik. Ya kertas dua yang sering murid-murid lakukan ya, kesilapan. Okey, kita betul, nak betul. tanyalah. Ni uh, memandangkan kita masih ada lagi masa ya. Kita hmm. nak tanyalah borak dengan anak murid Cikgu hari ini dari SMK Setia Alam, Shah Alam, Selangor ni. Kita nak tanya hmm kita nak tanya seseorang -seseorang lah. macam Sabrina. Agak-agak lepas ni Sabrina nak teruskan perniagaan dalam uh, bidang apa? Ya. Um, saya akan milih dalam bidang fotografer sebab saya memang minat dalam bidang tu dari sejak sekolah lagi. Hmm, fotografi ya dia minat. Hmm. So boleh buat part time job lah. Ya yeah, betul. Okey macam Sabrina dia minat fotografi. Macam Akmal. Akmal nak buat apa Akmal? Ah, uh, uh, saya nak buat syarikat uh, apa nama saya nak buat syarikat kereta syarikat kereta. Oh yo, ni mesti hmm. nanti jadi tauke kereta ni hmm. Dia, cikgu. Okeylah. <laughs> wow, okey okey good luck untuk Akmal. Seterusnya kita nak tanya Fakru Iman pula lah. Ha. Apa agak, -agak dia hmm. nak jadi nanti? Kalau saya, saya nak buka satu cawangan kedai. Lepas tu saya nak buka macam McDonald's, dia buat franchise semua. Mm uh -hmm. -huh. And then, uh, supply barang-barang ke luar negara. Hmm. Oh kiranya Iman nak buat macam uh, food and beverages macam tu. Hmm. Okey, wow. Sekarang ni dah ada tak apa-apa bisnes yang dah Iman buat ke? Hmm, buat masa ni saya macam tengah in process lagi untuk hmm. jual makanan. Contohnya macam saya proses aiskrim and then jual pada budak-budak sekolah Hmm. Oh, macam pada hari carnival kanak-kanak yeah, macam betul, tu. Betul, hmm, betul, betul. Wow, bagus-bagus Iman. Teruskan okey. Teruskan usaha anda. Seterusnya kita nak tanya siapa lagi yang belum tadi. Sufi. Mana Sufi? Ha, Sufi nak buat bisnes dalam bidang hmm. apa tu Sufi? Hmm, saya nak ada produk saya sendiri. Hmm. Uh Untuk -huh. so, majukan saya punya peniaga. Sufi nak so, buat produk sendiri? Macam, contoh macam sekarang saya bisnes jual makanan cukup Makanan, cokoja. Okey, nampaknya nak mula cikgu business. ni dalam diam semua dah business start business online. business ni cikgu. Ya, yeah, betul. Okay. Dalam diam dia bisnes online. Hmm, thank you Sofi. Seterusnya Nadia lah. Nadia. Ah, ha, nak buat bidang apa Nadia? Uh, saya pun uh, ada bisnes sendiri. Uh -huh. uh, uh, apa ni? Um, uh, nak sambung uh, mak saya punya iaitu ya, ah uh, yang nama dia buke. Buke, adakah ah. itu bisnes uh, pemakanan atau macam mana Nadia? Hadiah. Ah, dia macam uh, hadiah. Oh Orang hadiah, order macam flower buke tahu. tu. Ah yes. Ah, okay, lepas si bolehlah <laughs> Kak Wadi nak order <laughs> ya. <Yeah. laughs> Nak bagi hadiah dekat orang. Boleh kan, Nadia? Boleh, boleh. Okey, dan akhir sekali kita nak tanya Nurin Aina lah. Nurin agak-agak nak buat bidang apa nanti, Nurin? Uh, Perniagaan dalam bisnes mm. makanan juga. Um, makanan apa? Spesifiknya? Like, macam sate. Wah, wow, sate. Jarang ya anak <laughs> muda sekarang jual-jual sate ni. Buat Satu frozen. benda yang menarik, frozen. Nurin. <laughs> uh -huh, frozen uh, sate. Hmm, sebab family memang ada hmm. pernah situ. background family ha. business. Okey, oh. bagus-bagus. Okey, terima kasih Nurin. Nampaknya semua ha. anak murid cikgu di sini rata-rata yeah, memang meminati perniagaan ya yes. cikgu. Uh, ini memang yang pelajar yang memang minatlah dalam perniagaan. Uh, hmm. Aktif aktif di sekolah. Ya, macam ha. cikgu sendirilah kan. Cikgu galakkan tak untuk anak murid cikgu dari muda untuk aktif dalam berniaga cikgu. Ya, betul. Saya memang galakkan uh, sebabnya uh, sebab benda ni adalah peluang. Mhm. Mm Okey, sebab kalau mereka tak mula daripada awal Um, sangat sayang lah, yeah. sebab untuk maklumat Wani juga, kebanyakan student saya uh, ramai agent. Mm -hmm. Agent kepada produk-produk makanan, kecantikan dan sebagainya. Wow. Jadi uh, ini adalah satu kelebihan lah kepada mereka untuk membuat ke uh, kertas, ke uh, kertas tiga, yeah. uh, kerja khusus. Jadi mm -hmm. benda ni apa yang diorang minat, diorang buat. Mm -hmm. uh, jadi mungkin lepas ni diorang akan uh, buka uh, perniagaan yang baru dengan menggunakan rancangan perniagaan. Ah, okey. Itu adalah kesinambungan lah. ada kaitan dengan apa yang berlaku dalam perniagaan lah. Betul. Hmm. Kalau macam tu mereka sendiri dah mula bisnes awal, yes, lebih mudah lah untuk yeah, skor subjek ni sebenarnya. <laughs> okey, jadi akhir sekali cikgu mungkin cikgu uh, nak buat rumusan ataupun cikgu ada kata-kata semangat, kata-kata hmm. rayu untuk mereka yang mengambil subjek ini cikgu. Okey. Ah uh, untuk makluman semua pelajar, okey, memang um, kebanyakan orang di luar sana menganggap perniagaan ini adalah subjek yang susah. Hmm. Uh, sebab ini mungkin mendengar daripada orang yang luar. Yeah. Okay, tapi sebenarnya perniagaan ini banyak membantu uh, pemakaian dari segi SPM. Hmm. Uh, okay, jadi ambillah peluang untuk melibatkan diri dalam uh, perniagaan. Uh, cuba untuk menjadi uh, membuat sesuatu perubahan dalam diri. -hmm. Okay, yakin uh, dan teruskan uh, usaha untuk mencapai uh, kejayaan. Ya, yeah, okey okay, terima kasih cikgu atas uh, nasihat dan kata-kata okay, semangat sama. cikgu pada hari ini. Tapi sebenarnya Wanis setuju kata-kata cikgu itu. Perniagaan ni orang kata susah. Yeah, tapi betul. macam Wanis sendiri, Wanis memang mengambil subjek itu di universiti uh -huh. dan memang itu satu uh, subjek yang agak menarik yes, sebenarnya. Yes, betul, bila support. kita mm. buat aktiviti jual beli. Betul, itu adalah praktikal kita sebenarnya. Ha, ha, praktikal ah, kita yes, dan ah. dia memberi kita satu apa orang kata keseronokan bila yes, dapat betul. pegang duit yeah, hasil betul. jualan ha, kita betul-betul so, hmm, ah, okay. so. jadi uh, di sini Kak Wani nak ucapkan all the best lah kepada semua anak murid yang sedang menonton sekarang ini untuk subjek perniagaan dan Wani nak ucap terima kasih kepada anak murid dari SMK Setia Alam, Syah Alam Selangor thank you Nurin Aina Nur Nadia, Nur Sufi Afiqah Fakrul Iman, Nur Sabrina dan juga Nur Akmal terima kasih banyak-banyak Kak Wani doakan anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan berjaya menjadi seorang usahawan yang berjaya pada masa hadapan. Ha, jangan lupa nanti kalau bisnes berjaya, ah ha, share-sharelah sikit dekat Kak Wan ni. Boleh eh? <laughs> Okey. Okey, boleh. Alright. Jadi jangan ke mana-mana, kita jumpa lagi pada episod akan datang di Rota Success SPM 2021. Tapi sebelum ni kita nak dengar dululah ucapan Cikgu untuk para pelajar yang akan menuduki SPM akan datang okay. nanti. Ah uh, pertama sekali saya mengucapkan uh, uh, untuk this year Okey ini adalah baru permulaan mm -hmm. untuk awak uh, me, apa uh, orang kata memproses dalam pembelajaran. Okey mm -hmm. jadi uh, jadikan satu subjek perniagaan ini adalah platform yang um, mudah untuk awak faham, mm -hmm. okey dapatkan ilmu lebih banyak. Okey kerana subjek perniagaan ini dia banyak membantu dari segi kertas dua. Okey okey banyak akan ...menaikkan markah lah untuk SPM. Ya, ha, itu okay. dia ucapan daripada guru jemputan kita pada hari ini. Cikgu, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak. Okay, terima kasih, Wani. Sudi bersama okay, dengan kasih. kami di studio hari ini. Terima kasih kerana cikgu menjemput. Cikgu Syahra. Ha, itu dia, Cikgu okay. Syahra. Cikgu, subjek perniagaan. Ya, yeah, betul. Ha, cikgu doakan agar anda semua berjaya memperoleh ni ...markah cemerlang anda yang menonton hari ini. Kita sama-sama yeah, doakan mereka. Dan Wani juga nak pesan untuk tema sambutan hari guru... ...pada tahun ini adalah Berguru Demi Ilmu. Dan bina generasi baharu Jadi jangan ke mana-mana Kita jumpa pada episod akan datang Hanya di Road to Success SPM 2021 Jumpa lagi, bye-bye